Assalamualaikum anda bersama Halo. dengan saya, Afiq Shalzwan. Dan saya, Wani Keri. Anda sedang menyaksikan Road to Success, Success SPM 2020. 2020. Ya, yeah. ha. jadi sebenarnya inilah dia program khusus untuk pelajar-pelajar SPM 2020. Ya, yeah, betul. Ha, mungkin ialah ada yang macam eh, dah last minute ni, macam mana kita mm. nak study. Betul, ha. disebabkan itu kami akan membawa ramai guru-guru jemputan dan guru pakar dalam subjek yang berbeza. Yep. Untuk kali ini, khasnya kita akan belajar mengenai biologi kertas tiga. Ya, yeah, sebab macam Aha. tadi kita dah, kalau kita recap balik, kita bersama mm. dengan teacher Puan Rama. Ha, kita Aha. study biologi kertas dua. Dan eh, sekarang kita telah mengetahui teknik untuk menjawab kertas dua. Tapi kali ini macam mana kita nak tahu teknik dan untuk mendapatkan skor yang cemerlang untuk kertas tiga? Hmm. Oleh itu, kita telah menjemput seorang guru dari SM Hulu Selangor. Kita menjemput guru ini yang diberi yang diberi nama Guru Mardiana hmm. ataupun dikenali sebagai Cikgu, Cikgu Marda. Terima Cikgu. Cikgu. Hai Afi, hai yes. Wania. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cikgu sihat. Alhamdulillah sihat. Ceria okay. dia okay. tengok Cikgu ni. Sihat. Sihat, sihat seperti biasa Cikgu. Okay. Alhamdulillah. Okey Cikgu. Jadi hari ini kita nak belajar biologi kertas mm -hmm. tiga. Sebenarnya macam yang saya tahu kertas tiga ni dia mau eksperimen amali eh. Ha. Ya. Hmm. Oh, jadi hmm. kalau macam pelajar-pelajar ni tak dapat nak masuk makmal, hmm. tak dapat nak buat eksperimen, mereka boleh ke jawab untuk peperiksaan kertas tiga ni cikgu? Hmm. Okay, hmm. Baik soalan daripada Afiq tu. <laughs> uh, jadi cikgu pun tak nak berlengah masa. Hmm. Uh, mesti murid-murid uh, dekat luar pun sedang menanti apa yang kita yeah. akan bincangkan pada hari ini. Betul. Okey, jadi seperti yang Afiq um, cakap mm. tadi mm -hmm. masalah besar ataupun cabaran utama yang cik, cikgu mm -hmm. rasakan untuk murid-murid tahun ini mm -hmm. SPM 2020 mm -hmm. uh, khususnya ialah kerana kita berhadapan dengan uh, pandemik COVID uh, jadi macam amali uh, macam Myafi kata amali tetap dapat dilakukan mm -hmm. yeah, mungkin sempat satu atau dua saja yeah. uh, dan untuk pentaan Afid dengan Wani mm -hmm. sebenarnya soalan-soalan uh, amali uh, yang boleh dikeluarkan dalam kertas SPM adalah banyak 34 tajuk ah. bayangkan Okey. Ya. ya mm -mm. Jadi uh, walau bagaimanapun, mm -mm. Uh, terima kasih kepada slot uh, yeah. di TV ini. Jadi yeah. cikgu nak berkongsi. Ha, yeah. uh, Afiq wani mm. uh, mungkin tak ambil SPM sudah ambil SPM. Yeah, betul. Ya, tapi boleh, boleh refresh balik. Boleh, khususnya boleh. Khususnya juga kepada murid-murid di luar sana. Okey, oleh itu cikgu jom kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini boleh. dengan uh, slot yang telah cikgu sediakan. Mari kita mulakan, cikgu. Mari. Baiklah okay. well, sekarang kalau uh murid-murid di luar sana Afiq mm. Wani, mm. SPM uh, untuk biologi calon akan beri tiga kertas mm. macam Afiq dan Wanis uh, telah pun uh, sebut tadi mm. uh, slot sebelumnya bersama dengan teacher Rama mm. uh, dan telah memperoleh teknik, teknik dalam kertas 2. Yeah, yeah. Bagus betul. sekali sebab kertas 2 memberikan markah yang paling banyak. Mm -hmm. Walau bagaimanapun mm -hmm. uh, cikgu di sini sangat-sangat mengharapkan murid-murid di luar anda di luar sana menumpukan perhatian sepenuhnya yeah. sebab so, cikgu akan berkongsi dengan murid-murid bagaimana Uh, kertas 3 yang menawarkan 50 markah mm -hmm. dapat... Uh, kita buat dengan baik mm -hmm. dan kita dapat skor sekurang-kurangnya 45 per 50. Ya yeah, wow. itu baik, dia. Baik, baik, mm -hmm. baik. Jadi untuk first slide cikgu, cikgu sediakan apa cikgu hari ini? Baiklah. Uh, ha. Untuk ringkasan kepada mm -hmm. biologi kertas tiga, mm -hmm. murid-murid uh, tahu kertas tiga ada dua bahagian mm -hmm. iaitu kita ada soalan pertama dan soalan kedua mm -hmm. uh, di mana soalan pertama menawarkan 33 markah, mm -hmm. 11 kemahiran sains tiga markah setiap satu mm -hmm. uh, ma dan dan soalan kedua lebih kepada mereka mm -hmm. mereka bentuk eksperimen mm -hmm. dan di sini uh, markah yang ditawarkan ialah 17 markah di mana mm -hmm. lima kemahiran uh, mendapat tiga markah dan satu menawarkan dua markah oh, secara okay. keseluruhannya uh, biologi kertas tiga ini menguji Kemahiran proses sains mencakupi eksperimen dan kerja lapangan. Mm -hmm. oh, Okey. Yeah. Ini ringkasan untuk kertas tiga. Okey. Okey. Mm -hmm. uh, tak cukup hanya tahu dengan ringkasan, kita mm -hmm. berlatih. Okey. Okay. Jom. Dah It bersedia? Sedia. Sudah. Sudah. Sudah bersedia. Okey. Baca-baca dirubah pun dah, dah, dah bersedia. Okay. <laughs> jom. Kita jom. mulakan. Okey. Ini contoh soalan yang uh, cikgu akan gunakan pada hari ini ya murid-murid. Mm -hmm. Okey anda akan bersama-sama dengan cikgu Afiq, Wani dan yeah. ya, menemani cikgu di studio. Yeah. Dan anda di luar telah bersedia dan uh, kita akan melangkah satu demi satu untuk mendapat markah penuh, skor terbaik bagi kertas tiga. Mm -hmm. Itu dia. Okey. Langkah pertama, okey cikgu nak minta Wani tolong bacakan. Mm. Boleh. Langkah pertama, kenal pasti semua pemboleh ubah. Hmm. -mm. Terima kasih Wani. Baik seperti mana yang murid-murid telah tahu sejak sekolah rendah lagi terdapat tiga jenis pemboleh ubah hmm. di dalam uh, amali sains, Iaitu pemboleh ubah manipulasi, hmm. Pemboleh ubah bergerak balas, balas, dan juga pemboleh ubah dimalarkan. Hmm. Baiklah, kalau murid-murid uh, tengok apa yang cikgu paparkan di sini, di dalam uh, di dalam menjawab kitas amali perkara langkah satu ini perlu dikuasai dahulu. Hmm. Di mana okay. selain daripada murid-murid mengenal boleh mengenal pasti semua pemboleh ubah. Murid-murid haruslah tahu dengan mudah bagaimana untuk mendapatkan frasa yang tepat bagi pemboleh ubah tersebut. Mm hmm. Mm -hmm. Okey. Okay, okay, mm -hmm. Boleh-boleh. Kita teruskan right. ya. Okey, di sini kalau Dani Afiq tengok, cikgu telah letakkan uh, pemboleh ubah objektif. Hmm. -mm. Dan di mana kita boleh dapat daripada stem soalan. Ya. Yeah. Dan kita juga ada pemboleh ubah operasi mm -hmm. yang dapat daripada jadual, jadual eksperimen. Oh. Mm -hmm. Ini satu perkara yang sangat penting mm -hmm. dan sekiranya murid-murid uh, di -murid luar sana Afidah dan Wani, mereka hmm. dapat buat perkara ini hmm. banyak masalah uh, untuk menjawab dapat diselesaikan. Oh okey. Baik, baik. Seterusnya uh, cikgu nak minta Afiq pula okey ah. tolong bacakan <laughs> baik yeah. dalam dalam pengenal pasti pemboleh ubah murid-murid kita haruslah dapat uh, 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 membaca soalan dan dan mendapatkan frasa yang bermakna. Mm -hmm. Okey, Afiq. Afiq tolong bacakan tajuk eksperimen ini, Afiq. Bacakan Afiq boleh ke sini, Afiq. Ada. Baca. Baik, Afiq baca. <laughs> Okey, sekumpulan pelajar menjalankan satu eksperimen. Okey, berhenti. Ah. Menjalankan satu eksperimen, murid-murid. Mm -hmm. Itulah itulah frasa mm -hmm. yang cikgu masukkan tadi. Menjalankan eksperimen. Jadi, menjalankan satu eksperimen. selepas frasa ini, mm -hmm. Mm -hmm. akan hadirlah pemboleh ubah manipulasi. Mm -mm. Mm -hmm. Oh. Kelembapan relatif. Dah ada dah dekat situ. Dah ada dekat situ dah. Okay. okay. Dan seterusnya selepas kita telah mengenal pasti pembeli ubah manipulasi, ia akan dituruti oleh Pembeli ubah bergerak balas. Bergerak balas transpirasi, transpirasi pokok kadar KMO. kadar transpirasi, transpirasi. ya. Okey. Okay. Jadi hmm. mudah. Mm -hmm. dah ada dalam soalan yeah. je sebenarnya kan cikgu. Ingat penjajahan kita 45/50. Ya, yeah. itu dia. Yeah, Okey. Jadi apabila murid-murid uh, telah mengenal pasti pembeli ubah manipulasi dan bergerak balas, dia mm -hmm. tengoklah uh, seterusnya apa yang perlu dilakukan. Okey, betul dia. Kita perlu mengeluarkan apa yang kita kenal, telah kena telah mengenal pasti tadi. Mm -hmm. mm -hmm. Okey, jadi kita buat dalam untuk jadual ringkas ini. Okey. Okey. Jadi apa yang a uh, Afiq bacakan tadi, mm -hmm. cikgu dah keluarkan dalam jadual dik okay, uh, kelembapan relatif hmm -mm. dan juga kadar, kadar transpirasi. transpirasi. Inilah yang dinamakan sebagai pemboleh objektif. objektif. Okay. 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 Seterusnya kita akan pergi kepada jadual ini. Hmm. Alright. Okay. seterusnya Afidna Wanik, mm -hmm. apa yang murid-murid uh, atau calon SPM perlu lakukan yep. Ialah mendapatkan pemboleh ubah operasi? Mm. Okey, sekarang cikgu nak Afiq, cikgu tekan pen. Mhm. Mm Afik bulatkan yang hmm. tajuk kotak sepaling paling kiri. Mhm. Mm okey cikgu, saya bulatkan eh tajuk. Tajuk dia Afik. Okey. Sebelah kiri ya jadual okey dan mm. tajuk jadual sebelah kanan. Tajuk jadual sebelah kanan. Gsim fotometer. Fotometer. Apa yang kita kena pasti ini juga mm -hmm. perlu dimasukkan di dalam jadual ini. Mm. Oh. Okey. Okey. Eh, dah siap-siap buat jadual lah, senang. Yeah. Mhm. -mm. Okay. Okay. Apa kelebihan murid-murid uh, yang dapat mengeluarkan mengenalpasti semua pemboleh ubah ialah Murid-murid akan tengok, cuba baca atas ni, apa tu? Sekiranya pemboleh ubah objektif dan pemboleh ubah operasi yang telah dikenal pasti. pasti adalah berbeza, maka anda perlu ingat perkara ini mm -hmm. Wani baca yang bawah ha. Kerana pemboleh ubah objektif boleh dijadikan frasa bagi inference Bingo Inference merupakan salah satu masalah kritikal mm -hmm. dalam menjawab kertas tiga. Oh. Apabila kebolehan mengenal pasti ini telah dilakukan peka awal, mm -hmm. jadi pelajar telah pun menyelesaikan satu masalah besar. Ah. Yeah. Okay, okay, jadi di sini uh, untuk objektif akan menjadi inference. inference. Okay. objektif akan menjadi inference. Yeah. Oh, okey. Tapi perkara ini tidak dapat dikenalpasti uh, tidak dapat dilakukan mm -hmm. kalau murid-murid tidak ada kemahiran untuk mengenal pasti. Ha faham. Yeah, faham faham. Hmm. Maksudnya sebelum jawab soalan, mm -hmm. ada sedikit homework. Mm -hmm. yeah. Apa yeah. homework tu cikgu? Inilah. Kena buat macam nilah, yeah. lebih mudah. Ya, yeah. kemudian perjalanan akan jadi lancar. Yeah. Untuk mendapatkan uh, kata kunci yang tepat untuk mm -hmm. dapat markah yang penuh. Penuh. Ha oh, oh. itulah dia rahsia. Itulah dia tips dia. Uh -huh. Okay, okey. Okay, teruskan lagi? Alright. Jadi uh, yang ketiga kita ada perlu boleh malarkan mm -hmm. dan cikgu rasa rata-rata murid-murid tiada ada masalah yang besar untuk uh, dimalarkan sebab banyak pilihan. Yeah. Ya. Mm -hmm. Boleh didapati daripada rajah yang diberikan mm -hmm. atau sebarang penjelasan dalam soalan. Oh, Okey. Okay. Langkah dua kita ialah rekod data dalam jadual yang disediakan. Mm -hmm. Okey di sini uh, rata-ratanya juga murid-murid ada pengalaman daripada subjek fizik kimia. Uh, dan subjek uh, mungkin dalam matematik Bagaimana untuk mempersembahkan data mm -hmm. Untuk biologi cik, uh, Cikgu ingin Mengingatkan anda di luar sana Sebaik-baiknya nilai kepada dua titik perpuluhan Untuk mendapatkan Graf yang cantik Apabila kita memplot graf pada soalan E uh, nanti Jadi di sini, di atas um, Kertas soalan ini, kalau Afiq Dawani Lihat, mm -hmm. cikgu ada satu pesanan ah. Warna hijau Okey, okay, yeah? saya bacakan. Boleh, silakan <laughs> Afiq. Okey, sambungkan garisan jarum pada garisan skala bagi mengelakkan ralat, ralat bacaan. bacaan. Okey. Maksud cikgu apa? Alright, cikgu terangkan ya. Jadi murid-murid di luar walaupun walaupun murid-murid mahir ya, yeah. uh, mata terang orang muda <laughs> ya, <laughs> ya, orang muda. Walaupun bagaimanapun, cikgu masih menasihatkan uh, murid-murid supaya memanjangkan garisan kena ke atas senggatan pada Rajah radas Supaya mendapatkan bacaan yang tepat oh, Bagi skala Saya faham Dekuateri ya. Dekuateri hmm. jatuh pada garisan tengah Macam mana tu cikgu contoh Cuba, dia Cuba buat Okey ambil sini Cikgu tekan hmm. pen Wani okay. sambungkan jarum tu kepada senggatan Senggatan tu maksudnya yang dah sebaris dengan dia lah Ya yeah, betul yeah. Supaya bacaan dia tepat. Ah, ya, pandai. Bacaan A plus wang ya? <laughs> ah, okay. ini. Ini lah murid-murid yang cikgu masukkan tadi. Ya, supaya yeah. kita boleh mengelakkan ralat bacaan mm -hmm. pada radas. Baik. Okay. Okay, baiklah. Jadi cikgu dah isikan jawapan. Mm -hmm. Kita teruskan. ya. Okay, sekarang kita akan pergi kepada uh, yang pertama ialah pemerhatian. Pemerhatian, pemerhatian. sebenarnya, Wanida Afiq bukan masalah besar dan rata-ratanya calon boleh buat dengan baik. Mm -hmm. Mm -hmm okay tapi cikgu akan bagi cara paling mudah paling tepat paling mm -hmm. selamat. Ya, itu yang kita inginkan. Ya, yeah, betul <laughs> kan? Okey, jadi kalau Afiq dengan Wani, yeah. uh, tengok jawapan yang cikgu telah sediakan di sini. Yeah. sebenarnya sangat mudah apabila calon tadi oleh kerana ada dua pemerhatian, mm -hmm. pilihlah nilai paling tinggi dan yang paling rendah daripada jadual. Oh, oh baik. Okey. Mm -hmm. Tetapi extra tips daripada cikgu, mm -hmm. Dan soalannya ialah, adakah murid-murid patut pilih daripada pemboleh ubah mm. manipulasi ataupun pemboleh ubah bergerak Ber balas? Bergerak adakah balas. jadual sebelah kiri atau sebelah, sebelah kanan? Sebelah yeah. kanan. Oh. Jawapannya ialah sebelah kanan. Sebelah kanan? Mm. Ya. Yeah. Bererti pemboleh ubah bergerak balas, ambillah nilai paling tinggi dan yang paling rendah mm -hmm. dan kita pilihlah dua nilai tersebut untuk diletakkan pada pemerhatian. Begitu. Yeah. Jadi caranya pula, ini cikgu bagi cara mudah. Banyak cara. Mm -hmm. Mungkin murid-murid uh, di luar sana, uh, cikgu-cikgu, murid-murid telah berkongsi cara pelbagai cara. Mm -hmm. Tapi apa yang cikgu cuba kongsikan di sini antara cara yang paling mudah. Ya, yeah? mm -hmm. okay. Ambil bacaan daripada sebelah kiri. Mm -hmm. Iaitu kalsium klorida kontang. Mm -hmm. Alright. Sebelah kiri. Kalsium klorida kontang. Ya. Yeah. Dengan nilainya ialah kosong, gram. Gram. kosong. Mm -hmm. Dan ambil terus sebelah kanan. Jisim awal fotometer ialah 230. Jisim akhir ialah 220. 20. Sekian tiga maka. Oh. Macam tu je. Macam tu saja. Eh? Dah ada dalam dah rajah hadapan. Ha ya. Yeah? Hmm, Okey cikgu, okay. eh, mudah bagi ini. Mungkin ada lagi soalan lepas ni ke yang macam lebih mencabar ke cikgu? Ya eh, cikgu sediakan. Yeah, mesti ada. Wani Tapi, jangan minta. Setiap soalan salah ada penyelesaian. <laughs> Okey, betul. <laughs> Okey, kita teruskan lagi ya. Ha. Baiklah. Sekarang kita pergi pada langkah tiga. Langkah tiga. Kita minta Wani tolong bacakan. Langkah ketiga. Pemerhatian mesti menyatakan pemboleh ubah manipulasi dan bergerak balas serta nilai dari jadual. Hmm. Check. Done tadi. Mm -hmm. Okey. Kita dah buat okay. tadi, okay. dah tadi. Kan? Dah buat dah tadi. Okey. Langkah empat, Afiq. Okey. Langkah keempat. Inference ialah sebab saintifik kepada pemerhatian, pemboleh, pemboleh ubah, ubah manipulasi, manipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Hmm. Ya. Yeah, jadi... Okay ah uh, macam cikgu ada sebut sebentar tadi mm -hmm. inference salah satu bahagian yang perlu dimahirkan mm -hmm. ya yeah, betul. tetapi kita telah pun uh, mengenal pasti inference sejak awal lagi yeah. ini memudahkan murid-murid mm -hmm. uh, di luar sana untuk menulis jawapan mm -hmm. yang tepat mmh -hmm. okey kita tengok contoh di sini ya kalau uh, wani dah ingat mm -hmm. dalam kotak kita kenal pasti pemboleh ubah tadi mm -hmm. kita telah pun mendapatkan dua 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 maklumat aa uh -uh. yang dah diberikan yang telah diberikan mm -hmm. jadi kita tinggal nyatakan saja. nyatakan saja oh. dan mm. ia perlu sesuai dengan pematuhan maksud cikgu ialah sekiranya kasim kadar kontang yang uh, jisim paling rendah digunakan mm -hmm. itu akan memberikan kelembapan udara yang paling tinggi mm -hmm. baik jadi pelajar hanya perlu menjelaskan hubungannya sahaja oh. rasanya telah tersedia baik Aha. baik ha. okey itu untuk tu lepas tu cikgu yang ada hipotesis sama ke cikgu ke lain? Okey, mm -hmm. hipotesis kita akan layan sekejap lagi. Ya. Okey, okay, okay sebentar so ah, cik lagi. Cikgu Hari ha. ni ada satu perkara menarik. Juga, nak kursi, yeah. okay. ti, cikgu nak kongsikan tentang hipotesis. Sebelum tu cikgu, sebelum ya, okay. cikgu, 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 simpan dulu cikgu. Oh, sebab right. kita, kita, kita nak, nak suruh pelajar-pelajar berehat. Pelajar pelajar berehat oh, ambil okay, nafas. Boleh. Sebab kami pun di sini merasa macam, huh, boleh tahan mata pelajaran ni ke tas tiga ni. Tapi cikgu banyak memberikan teknik yang mudah. Mm -hmm. Tapi apa-apa pun, kita jumpa lagi selepas ini. Berehat dalam. dulu semuanya dalam... Mm -hmm. Road to Success SPM 2020. 2020. Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini. Pilihan di tangan Jumpa lagi kita dalam Road to Success SPM 2020 dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Mardiana ya, atau pelajar Cikgu Mardek. Cikgu Mardat. Ha, ah, nama famousnya. Yeah. Okey, Cikgu boleh teruskan sesi pembelajaran kita. Tadi kita terhenti di mana? Okey. Ah, uh, Cikgu uh, nak menerangkan mm -hmm. kemahiran seterusnya. Mm -hmm. Ya, yeah, itu uh, di mana kemahiran eh uh, calon dijangkakan mm -hmm. boleh menerangkan bagaimana semua pemboleh ubah tadi dikendalikan. Mm -hmm. Okey. Kan sebab kertas 3 ni sebenarnya menguji kemahiran eksperimen. Yeah. Mm, betul Betul. betul. Okey, jadi ini salah satu perkara mm -hmm. yang akan diuji. Jadi cikgu juga akan berikan tips bagaimana kotak ini dapat dilengkapkan dengan cara yang mudah dan mudah. tepat. Okey. Uh, Inilah okay. cara mm -hmm. macam mana murid-murid uh, di luar sana boleh aplikasikan ketika menjawab uh, soalan atau uh, bahagian Uh, jadual pemboleh ubah. Mhm. Mm Kelebihannya Wanida Afiq macam cikgu bagi tahu mm -hmm. kalau seorang calon tadi boleh mengenal pasti pembuli ubah, tengok sini pun pakai lagi. Ya, yeah. yeah, betul. This kita yang kita, data kita data ambil je dari tadi. Ya. Yeah. Mm. Okey, jadi kalau uh, kita sebelah kiri ni kita akan masukkan pemboleh ubah yang tidak kita telah kenal pasti mengikut mm. kategorinya ya. Yeah. Mm -hmm. so, uh, seperti yang pertama ialah manipulasi, kedua bergerak Berlas. balas, manakala ketiga ialah piu malang. Mudah kan? Ya. Mm -hmm. kan? mm -hmm. Okey. Yeah. Di sebelah sini cikgu akan a uh, ajarkan murid-murid bagaimana cara untuk mengolah hmm. mengolah uh, penulisan jawapan bagi cara mengendalikan pemboleh ubah. Mm -hmm. Okey, okey. Right. Jadi kalau murid-murid uh, perhatikan di sini? Gunakan kemudian kita masukkan, kita cut and paste. di uh -huh. same kontang. Alright. Ah, mm -hmm. Okey. Tambahkan perkataan yang berlainan kerana Konsep manipulasi ialah sesuatu yang kita beza-bezakan. Yalah, sistem hmm. yang berbeza lah. Yes. Okay, ha, yeah. Jadi, kita masukkan apa yang kita gunakan. Kosong gram, 50 gram dan 100 gram. Mana kita hmm. nak dapat tu, nilai tu? Jadual tadi, Afiq. Dia oh, telah dari katakan. jadual tadi. Oh, hmm. baik. Yeah? Okey, kita pergi pada seterusnya, bergerak balas. Di sini, cikgu ada formula KRA. KRA. Ha, bukan KERA. KRA. K-R-A. KRA. Ha, KRA, agak mudah kan? Yeah. Okey, K mewakili kata kerja. Mm-hmm. R mewakili rekod, hmm. A mewakili alat yang digunakan seperti yang dalam rajah tadi. Hmm. Jadi, apabila murid-murid uh, menulis jawapan bagi cara mengerjakan pembeli ubah hmm. dan dapat menyemak elemen K, R dan A kera hmm. tadi, hmm. Yeah. jawapan tepat. Hmm. Oh, baik. Udah. maksudnya Contohnya, Afiq dan Wani tengok uh -huh. sini, uh, untuk jisim. Hmm. Jisim, perkataan sesuai ialah sukat. Sukat, Baik. ya. ya sukat, timbang. Hmm. Ya. Sukat. Masukkan kata kerja. Okay. Cut and paste g potometer. Mm -hmm. Iaitu pembuluh gerak balas kita di sebelah kiri. Masukkan semula sebelah kanan. Mm -hmm. Mm -hmm. Record. Baik. record. Menggunakan alat penimbang, penimbang, seperti dalam rajah. Mm -hmm. K-R-A. Settle. Ya. Yeah. Oh, set -set. Ha? Senang, ha? betul, eh? Betul, yeah. ha, ha Okay. Alright. Dan yang ketiga, untuk malar kerana banyak pilihan. Mm ha -hmm. uh -huh. Murid-murid hanya perlu letak satu saja. Ah, Okey. Okey, sama ada uh, dalam uh, yang yang dua yang cikgu kena pasti, murid-murid mm -hmm. ialah jenis tanaman gunakan tanaman uh, yang sama. Jadi perkataan bermana di sini ialah sama. Sama, bukan malar. Yeah. Baik, baik. Ya. Uh -huh. Itu pokok kembung ataupun isi padu air suling malarkan. Mm. Isi malarkan. padu 100 ml. Uh -huh. Maksudnya tak lebih tak kurang, kandungan yang sama juga. 100 yeah. ml. Right. Selesai Ya, yeah, sebenarnya observation ni senang je Sebab semua dah diberi dalam gambar dan rajah yeah. Kita ibarat copy and paste Tapi kita kena yeah, tahu Ya, cikgu suka tu yeah. Yeah. <laughs> Kan copy and paste ni kerja mudah Ya, yeah, yeah, copy mudah kan? and paste <laughs> jawapan yang betul <laughs> ah. Betul tu Okey okay. Seterusnya Okey, jadi cikgu ah. cuba pindahkan saja dalam jadual ya? right. Okey, kita pergi kepada ah Okey, sebelum tu Sebelum tu, murid-murid Cikgu ada bagi sedikit Ah, uh, Cikgu dah pasti uh, subjek bahasa Melayu telah diselesaikan? Hmm. Dah, ya, dah, okay. sudah. Jadi di sini cikgu ada bagi sedikit perkataan-perkataan uh, yang sesuai hmm. digunakan untuk kerja-kerja dalam mengambil data ataupun ataupun pemboleh bergerak balas, hmm. iaitu sukat dan rekod sesuai untuk isi padu, GSM, suhu, suhu atau panjang. Hmm. Oh. Hai, ini adalah antara orang kata yang kita, perlu kita ingat. Ya, yeah, ah, untuk membantu. Senang yeah. sebenarnya. Yeah. Betul. Jadi Baik. kalau uh, untuk masa, uh -huh. nilainya masa, ambil ambil masa. Uh -huh. Ya. Ah uh, manakala kalau nombor, bilang. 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 Uh, kalau kita pada perubahan warna atau bentuk perhatikan. Mhm. Ah uh -huh. uh, manakala sekiranya kita menggunakan formula, kita uh -huh. akan kira nilai tenaga, kandungan vitamin C, kadar persampelan kuadrat, kuadrat. semuanya ialah formula. Oh, tadi uh, cikgu juga ada kongsi di sini Perkataan-perkataan uh, untuk membantu murid-murid di luar sana uh, uh -huh. menulis dengan baik dalam yeah. uh, uh, untuk mengendalikan pemboleh bergerak balas. Betul. Ya, okay. asalkan ti uh, maksud dia tu sama ya, cikgu. Betul ni. Uh -huh. jangan kita main guna saja. tapi kita tak tahu maksud dia sebenarnya sesuai dengan mana. Hmm. Uh, itulah dia. Okey. Okay. Ini tips yang berguna juga. Sekarang macam Wani kata tadi hipotesis ya. Yeah. Mm -hmm. Okey. Mm -hmm. Hubungkan pemboleh manipulasi mm -hmm. dan Pen manipulasi bergerak hmm. balas. Bergerak balas. Okey. Mm -mm. Kemudian a uh, teacher minta uh, cikgu minta Afiq tolong bacakan yang ada gambar uh, gambar loudspeaker speaker tu. Ah lot speaker fikir ya, betul. Silakan Afiq. Terdapat beberapa eksperimen yang perlu menyatakan pemboleh ubah manipulasi secara spesifik iaitu mm. dengan menggunakan perkataan berbanding. berbanding. Okey, murid-murid apa yang cikgu cuba uh, kongsikan di sini ialah mm -hmm peringkat SPM Afiq Dawani mm -hmm. ada eksperimen yang menggunakan hipotesis semakin semakin meningkat. meningkat pemboleh ubah manipulasi ah, yeah. semakin mm. meningkat pemboleh ubah bergerak balas betul betul, betul? ya yeah. hmm. tetapi ada kalanya kita tidak boleh menghubungkan dalam bentuk begitu mm -hmm. kita perlu membandingkan mm -hmm. yeah? right. iaitu contoh dalam uh, apabila kita mencari nilai vitamin C mm -hmm. buah-buahan yang kita ambil jusnya ada tiga contoh, he? Eh? Yeah. Kita ada buah orin, kita ada buah jambu batu, mm -hmm. kita ada buah nenas. Mm -hmm. Jambu batu, nenas dan orin tidak ada persamaan sebenarnya. Iya. Yeah. Yeah. Maka untuk membuat hipotesis kita kena pilih satu jus buah dahulu. Okay. Oh. Eh? Contoh, buah orin mempunyai peratus vitamin C yang paling tinggi, tinggi. Mm -hmm. berbanding jambu batu dan nenas. Iya. Yeah. Oh. Itulah maksudnya berbanding. Maksudnya perkataan berbanding ber, uh, membuat perbandingan lah ya, right? dalam hipotesis sendiri. Hmm. Adakah kalau berbanding ni yang dalam bahasa Inggerisnya, the relationship between? Ya itu ke cikgu? Uh, no, you have to use word compare wani. Compare. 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 Okay. Relationship is uh, basically all hypothesis memang ada relationship. Okay. Ah. Tapi cuma mm -hmm. macam mana kita hendak menyatakan hipotesis itu mm -hmm. bergantung kepada pun boleh ubah manipulasi. Okay. Sekiranya sama contohnya Contoh. Mm. Ya, mm -hmm. contoh keamatan cahaya sama kan? Ya yeah. memanglah ada keamatan cahaya A, uh, B dan B, C. C tapi uh -huh. perkaranya keamatan cahaya maka ianya semakin. Okay Okey lebih mudah lagi baca tips Tips. tips untuk kepastian semak arahan untuk graf mm -hmm. sekiranya anda diminta melukis carta bar ataupun graf bar mm -hmm. bermakna hipotesis perlu menggunakan perkataan berbanding. Ya ah, itu dia. Itulah, Itulah relationship tu itu kan hubungan. Apalah. Eh, salah kurang Betul bahasa Melayu dia? Okey. Jadi sebenarnya panjang label cikgu terangkan mm -hmm. tu boleh terpadam dengan tips ini sahaja. Ya. Yeah. Ah, yeah? mm. Jadi sebelum menulis hipotesis, mm. cikgu nasihatkan murid-murid di luar sana semak bahagian E mm. iaitu bahagian soalan untuk memplotkan graf sekiranya arahan untuk soalan itu meminta murid-murid melukis graf garis mm -hmm. maka ianya akan menjadi bentuk semakin semakin. Ya. Yeah. Ah, yeah? Maka sekiranya arahan minta plotkan carta otomatik hipotesis menjadi berbanding. Ah, yeah. ya. Okay. Right? Mm. Maksudnya kita kena ingat itulah dia. Itu je tips uh. ni sebenarnya. Tips dia. Ha. Kali ingatkan. ambil gambar. Mesti ada yang tak ambil gambar dah tadi. Ya, sebab mungkin. Okey, cikgu. Okey. Baiklah. Jadi, uh, untuk soalan ini, hipotesisnya ialah semakin, semakin. Mm -hmm. right? Ah, mm -mm. uh, jadi kalau Wani dan Afiq lihat apa yang cikgu telah kenal. Cikgu nak Afiq kenal pasti dalam hipotesis pertama. Mm -hmm. Pemboleh ubah manipulasi mm -hmm. dan pemboleh ubah bergerak balas. Mm. Wani dalam hipotesis yang kedua. Okey. Boleh. Okay. Jom, Jom kita, kan. kita cuba. Afiq dulu. Nombor satu. Garis atau nombor satu. bulatkan terpulang. Cikgu cikgu suruh apa tadi? Cikgu suruh Afiq dalam bulatkan. hipotesis pertama. Mm -hmm. Garis atau bulatkan terpulang. Mm -hmm. Pemboleh ubah manipulasi mm -hmm. dan pemboleh ubah bergerak balas dalam hipotesis ini. Dalam hipotesis ini. Semakin tinggi Gsim kalsium klorida betul ke saya bulatkan ni betul pandai okey dah semakin tinggi perubahan untuk <laughs> GC simpotometer tanya okey warna pula untuk okay. yang dua, nombor dua. Hmm, semakin tinggi GC kalsium klorida mm, ni okey dan uh, kadar transpirasi betul tanya. tak Betul. Okey. Betul kan? Yeah, betul tu cikgu. Yeah. Kedua-dua hipotesis ini mm -hmm. apa yang cikgu cuba kongsikan sebenarnya ialah mm -hmm. sama ada nak menggunakan pemboleh ubah daripada soalan sendiri mm -hmm. iaitu kadar transpirasi mm -hmm. atau hendak menggunakan daripada jadual mm -hmm. boleh saja. Oh, faham. Jadi itulah dia macam cikgu tadi nak explain yeah. menggunakan semakin tinggi, ya. Yeah. Mm -hmm. Semakin tinggi. Okey, baik. Itu dia dia ada hubungan sebenarnya, kan? Yes. Betul. Baik, baik. Okey. Ha, Lepas ni boleh ambil bagi logi lah. Kita... Eh, <laughs> ada. Mesti air plus kalau ambil. <laughs> yeah. Okey. Okey. Sekarang langkah tujuh ialah membina jadual. Mm -hmm. okay. Bagi mana-mana pelajar sains student yang juga uh, matemat belajar matematik ya, mm -hmm. mm ya, yeah. membina jadual ini ialah satu perkara yang mudah. Mm -hmm. Ya, satu perkara yang mudah sebab kemahirannya telah pun terbina mm -hmm. dalam beberapa subjek. Mm -hmm. Okey. Jadi untuk uh, kertas tiga biologi, cikgu cuma ingin memperkenalkan di manakah markah diberikan dalam uh, kemahiran membina jadual. Mm -hmm. Membina jadual ini sebenarnya ialah kemahiran berkomunikasi data. Dat oh, oh. Yeah? okey. Ha, jadi seorang saintis seharusnya bijak untuk berkomunikasi data. Yeah. Mm -hmm. Jadi di peringkat SPM kita menguji dalam membina jadual dan memindahkan data-data. Uh -huh. Ah, okey. Okay? Uh -huh. okay, markah satu untuk labelnya. Mm -hmm. Kita pindah data asal dalam kotak mm -hmm. dan ada pengiraan baru juga dapat markah. Tiga markah di situ. Oh, Tiga baik. markah percuma ya kalau kita yeah. buat je balik Okey. Okey. Eh, cikgu. Itu langkah tujuh memilih jadual. Okay, kita mm. tinggal langkah lapan mm. dulu? Mm -mm. Ha, ini contoh. Ini contoh jadual. Contoh jadual. Mm -mm. Untuk pindahkan data. Yeah. Lah. Jadi oh, so. macam cikgu beritahu tadi satu markah diberikan untuk tajuk. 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 Ini yeah? kira kita salin balik je salin lah kan cikgu. Okay. Salin balik saja. Mm -mm. Kemudian kita salin balik data ni. Ini data daripada depan tadi. Betul, betul. Ha, kan? yeah. ha okay. Saya ingat nombor dia tu. Pandai. <laughs> uh, <laughs> Okey, inilah pengiraan. Kita ada pengiraan baru Eh? Ya? Uh -uh. Satu. So okay. kita ada tiga markah di sini. Mm -hmm. Tiga markah. Ah ha, tu dia. Yang penting kita kena tahu untuk apa orang kata identify je sebenarnya. Hmm. Apa yang penting hmm. di situ dapatlah tiga markah. Eh. Kalau kalau uh, Wanida dan Afiq frasan mm -hmm. sepanjang perbincangan kita uh, daripada tadi sehingga sekarang yeah. tidak ada lagi idea baru daripada murid. Mm -hmm. Betul betul tidak memerlukan tidak lagi ada. idea baru. Tidak ada idea baru. Betul. Ya? Ya. Jadi ya. Di mana di mana ke ke datangnya idea baru tu? Ada ada ke cikgu dalam uh, kertas tiga ni sebenarnya? Mm -hmm. Ada tapi sangat sikit Afiq. Cuma oh, tu 45 50. Boleh. Wow, yeah. itulah dia nama dia, Bayu Easy. Bayu Easy. <laughs> Bayu Cikgu Madak. Yes. Okey, okay, kita patah balik sikit. Okay. okay untuk Lepas uh, kita telah ada jadual, tujuan mm -hmm. kita membina jadual untuk memindahkan atau melukis graf. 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 Mm -hmm. yeah? okay. Ini rasanya okay. mungkin yang paling pelajar takut ataupun pelajar akan tinggalkan ruang yeah. kosong. Ya, yeah, Afiq. <laughs> saya rasalah. Tolong jangan ikut Abang Afiq. <laughs> <laughs> tak, tak, saya, <laughs> saya rasa mungkin. Mungkin oh, ada okay. ada sesetengah pelajar. Okay. Jadi Alright. lepas, lepas tengok di hmm. TV jangan tinggalkan. Okey, yeah. baik cikgu. Okay. Kalau yeah. macam tu, cikgu ada banyak lagi ke selepas ini? Ada mm -hmm. banyak lagi kan? <laughs> ada sambungan lagi. Ada Jadi sambungan kita lagi. Berehat lagi. Ha, kita oh, akan okay, berehat. Boleh. Kita berehat dulu cikgu. Ah, itu ha, sebelum tu, semuanya jangan ke mana-mana sebab nanti kita akan sambung lagi. Dengan cikgu Madad. Ya, yeah, semuanya dalam Road to Success SPM 2020. SPM 2020. 2020. Jumpa sebentar lagi. Ya. Yeah. Eh, hey, eh, wo, masih nak keluar lagi. Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak, elak. Confined space. Kawasan sempit, elak close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM, SPM 2020. 2020. Aa, kita dah sampai ke mana ni cikgu bahagian mana ini? Okey tadi kita nak mm -hmm. membina graf. Ya. Okey. Mm -hmm. Tapi sebelum tu cikgu nak berkongsi tentang formula mengira kadar di mana Aa. formula ini sangat penting untuk mm -hmm. soalan kedua mereka bentuk. Oh. Okay. Dan juga pengiraan dalam jadual untuk salam pertama. Ha uh -huh. okey okey baik. Hmm. Ah uh, cikgu nak uji. Ah <tuk> <tuk> uh, ada dia murid-murid dah ada di rumah tunggu. Uh, jadi Kak Wani Abang Afiq dulu kena. Ha <tuk> Okey <tuk> okay, boleh Ini formula kadar fizik kimia bagi sama <tuk> Sama, eh. Di mana kita akan mengira sesuatu perkara berdasarkan pada satu tempoh masa. Ya yep. okey. Jadi cikgu nak tanya Afif dan Wani satu per masa hmm. this time kan? Ya yep. ataupun x per masa formula yang betul untuk mengira kadar. Hmm. Yang mana satu betul? Hmm. Yang mana satu betul? Kiri atau kanan? Oh, satu per masa atau ataupun yeah. X per masa? Ha. Saya rasa X per masa lah. X per masa. Saya rasa satu per masa. Okey, kita tengok. <laughs> <laughs> Jom kita tengok siapa yang betul. <laughs> Adakah <Mi>. saya betul? <laughs> Baca atas tu. Kedua-duanya Kedua -kedua betul. Yeah. Yeah, tak ada masalah. Kedua-duanya betul, ya, murid-murid. Tapi yang penting sekali ialah masa tadi sekiranya ianya pemboleh darah bergerak balas mm -hmm. barulah satu per masa mm. maksudnya kita patah balik pertama yang kita lakukan hari ini mm -hmm. iaitu mengenal pasti pembuluh ubah ya yeah. kalaulah murid-murid tadi Afiq dan wani mm -hmm. dapat mengenal pasti pembuluh ubah banyak masalah boleh diselesaikan mm -hmm. kalau perkara masa merupakan bergerak balas ia akan jadi formula satu per masa mm -hmm. masa diambil untuk ampaian albumin menjadi jernih mm -hmm. Mm -hmm. contoh yang kedua sekiranya masanya malar mm -mm. semua lima minit ya yeah. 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 tapi kita mengira sesuatu perkara yang lain yeah. maka formulanya x per masa oh, oh faham okay. jadi bergantung kepada pemboleh ubah bergerak balas tadi yeah. bergantung apa yang diberi juga ya yeah. oh, yeah, baru lah yeah, kita yeah. boleh pilih mana satu formula yang kita nak yes. pakai betul, tepat betul. sekali okey hmm yeah? mm okey jadi contoh di sini yang cikgu berikan ialah dalam tempoh lima minit, eksperimen sama, dimalarkan, uh -huh. Tapi perkara berbeza ialah bilangan gelembung udara. Uh -huh. Maka ia jadi eksperty, Ya? Kedua-duanya betul, Wani dan Afiq. Baik. Okey, ni graf. <laughs> Ini dia graf. Seterusnya yes, hmm. kita terus kepada kemahiran sains membina atau memplotkan graf. Graf. Uh, dan graf untuk biologi tak ada beza dengan fizik dan kimia. Uh -huh. Atau matematik sekalipun, Afiq dan Wani. <laughs> sama yeah. sahaja. Uh -huh. Jadi cuma pesanan cikgu kepada murid-murid di luar sana, bagi biologi, Cikgu mohon tolong berhati-hati apabila murid-murid meng uh, plotkan Plot, ya plotting. memplotkan ya atau melukis garisan untuk memplotkan setiap data mm -hmm. untuk biologi jangan memplotkan lebih daripada nilai titik yang dipindahkan. Right. Oh, ya atau in okay. English would say extrapolation. Mm -hmm. Extrapolation tidak boleh berlaku dalam graf biologi. Mm -hmm. All right? Dan pastikan ianya disambungkan tidak menggunakan pembaris sebaliknya menggunakan freehand. Okey. Kalau freehand boleh dapat plot yang betul ke cikgu? Kalau guna pembaris wani dia takkan menjadi best fit. Oh, Jadi tangan kena lembutkan sedikit tu kita dah buat plotting itu sambungan dia. Ah, okey. Macam mana cikgu boleh tunjuk contoh tak saya ni tak ambil biologi jadi saya saya nak tahu lah macam mana nak lukis guna kelembutan tangan tu. Kalau Wani dan Afiq tengok di sini ada dua garisan. Pertama warna hitam, kedua warna merah. Mm -hmm. Yang hitam itu menggunakan yang hitam ya uh -huh. dua garis ini uh -uh. menggunakan pembaris. pembaris. Ini tidak tepat. Oh okay. Ya, Manakala graf yang betul garis merah apabila menggunakan uh -huh. tanpa pembaris iaitu menggunakan freehand ya, mm -hmm. ya, santuman bebas lukisan tu kita akan mendapat graf yang betul. Oh, macam tu ya. So ingat kan selalu graf kena pakai pembaris untuk dapatkan plot yang betul. Inilah bezonya biologi. Ah, inilah mm faham okey. Mm. Okey. Menarik cikgu. <laughs> okey kita teruskan lagi. Okey, itu untuk grafik. Okay. Ya, kemahiran seterusnya yang diuji dalam kertas 3 biologi ialah langkah 9. Hmm. Afiq tolong bacakan. Langkah 9 menghubungkan berdasarkan graf atau carta bar nyatakan hubungan tersurat dari graf hubungkan paksi X dan paksi Y satu markah. Penerangan tersirat dua, dua markah. markah. Okey. Uh, kalau cikgu boleh berkongsi, mm -hmm. cikgu rasa murid-murid di luar juga akan bersetuju. Inilah antara bahagian yang yang tadi kata susah tu. Ah, ya, ya, yeah, yeah. okay, yeah, uh, tapi hari ini tak ada ya? Hari ini semua senang. Semua ada senang. yang susah. okay. Tak ada yang susah. Dan okay. cikgu <laughs> nak ajar tips juga. Cikgu yes. berikan tips ya. Okey. Di sini untuk menjawab uh, hubungan graf kerana mm. seorang saintis mm -mm. boleh menjelaskan graf. Yeah. Sebab itulah kemahiran ini diuji dalam kertas tiga. Mm -hmm. Selepas calon atau murid-murid uh, telah pemahir mempulakkan graf, mm -hmm. maka murid-murid tadi mahir menerangkan. Okay. Sebab itulah soalan ini hadir selepas melukis graf. Mm -hmm. Jadi untuk menjawab dengan tepat, kita perlu mengeluarkan data ini. Okay. Okay, data ini, kalau Wani dan Afiq perasan, ia telah digunakan awal tadi. Yang tadi. Ya, yeah. yang yeah, tadi pemahatian sama saja. Okey, mm -hmm. kan? Jadi pemahatian kita kita gunakan operasi mm -hmm. dan kita ada inference, betul? Inference. Betul? Ya. Betul? betul? betul. Okey, mm -hmm. jadi inilah maklumat yang akan diadun untuk mendapatkan markah penuh bagi menjelaskan graf. Jadi kita uh, boleh ambil je balik ambil point je balik. tadi. Mata cikgu akan ajar macam mana nak adunkan. Adunkan. Mm. Mm -hmm. Menjadikan sesuatu ayat. Ah, yes. Itu dia. Okey. Jadi Langkah pertama, oleh sebab ini bahagian yang agak uh, bukanlah kritikal mm. ya, bahagian perlu cikgu terangkan, cikgu terangkan satu persatu. Boleh cikgu. Okey, jadi untuk markah pertama, mm. ya. Jadi Afiq dan uh, Wan tengok sini, kita akan berdasarkan paksi x, Mhm. paksi x dan mm. juga paksi y. Paksi Ini y. tak boleh pilih. Mm. Sebab telah diberikan dalam graf. Ya. Yeah. Maka kita akan ambil Apabila semakin meningkat jisim kalsium klorida kontang betul? pasti X, ya? Betul, pasti X. Semakin meningkat kadar transpresi. Mm -hmm. Tajuk graf. Okey. Tajuk graf, Baik. ya? Mm -hmm. Okey, jadi uh, kebanyakan calon, murid-murid di luar sana, Afiq dan Wani, mereka mm -hmm. beranggapan selesai. Dah mm -hmm. jawab, sebenarnya boleh uh. dapat berapa markah? Satu. Satu baru. Mm -hmm. Macam mana nak pastikan dapat markah dua dan tiga? Mm -hmm. Okey, kita patah balik. Boleh tak Afiq dan Wani mm -hmm. tolong cancelkan perkataan yang telah digunakan tadi untuk markah pertama. Untuk markah mm. pertama tadi. Cancelkan kotaknya. Mm -hmm. Okay. Cancel sini. X. Betul ke? Uh, dia okay? punya item. Item oh, dia. Oh, yang kita item. dah masuk kena layak pertama tu, Ani. Mm, item tu lah. Yang ni kan tadi? G-SIM. g Tengok graf tu, Ani. g klorida kontang dan juga kadar transpirasi. Betulkah? Betulkah, Betul tak? Betul ke, Betul. Ya yeah, betul. Jadi, murid -murid, apa yang wani lakukan <laughs> tadi ialah telah pun membuang hmm. frasa yang kita telah gunakan dalam hmm. markah pertama. Kita padam ni dulu cikgu takut pelajar confuse. Kita oh, padam ya. Ha macam tu. Ha suara yang seorang pengemas. <laughs> okay, <laughs> jadi yang belum digunakan lagi ialah jisim fotometer dan juga kelembapan, kelembapan relatif. Maka inilah yang akan beri kita markah Hmm. Kerana apabila kelembapan relatif, relatif pemboleh ubah manipulasi. Dalam bracket tu Afiq jangan jangan baca. Ah, jangan Masa jawapan saja. Maksudnya kerana apabila kelembapan relatif menurun. Betul? Mhm. Maka ketiga? The porom, porometer. Porometer. Ah, salah tak. Ah, potometer. Potometer, kan? Ah, the meningkat. meningkat. Tepat tiga markah. Sangat simple. Oh. Sebab, tu je. Sebab ya, maklumat ini ada. Kita dah ada dalam tangan. Hai hmm. cuma cikgu nak ajar adunkan macam mana saja. Ah hmm. itulah dia. Cuma yang uh, soalan nombor satu ni jelah agak panjang sedikit. Ya, yeah, ha -ha. soalan mencantumkan kedua-dua paksi. Ha ah, -ha, dua dengan tiga pendek sahaja. Senang. Ya. Yeah. Ya. Yeah. <laughs> Inilah dia. Okay, Saya dapat cikgu. tiga markah perfect. Oh, inilah dia teknik yang pelajar perlu ambil. Ya, betul. Sebasisnya, Wani yakin anda yang akan menduduki kertas ni rasa sangat mudah sebenarnya untuk skor tiga K markah percuma. Kenapa kenapa saya terkesima <laughs> macam oh <laughs> macam ni rupa dia. Saya rasa macam okey. Memang bio easy lah by Cikgu Madek. Yeah. Ha, jom Cikgu kita teruskan. So, kita nak markahkan kesian uh, murid-murid, adik-adik kita kat luar sana. Ya, yeah. yeah. betul. betul betul. betul. Kami nak membantu. Jadi perlu uh, fokus sepanjang akhir. Sampai akhir rancangan. Okey? Okey teruskan ya. Okey, ini cikgu hanya kongsikan tentang kalau hipotesis berbanding tadi. Hmm. Ah, berbanding. Catat buat nampak? Nampak. Okey, ini contoh kedua graf yang akan ditanya atau hmm. ada kemungkinan untuk ditanya dalam kertas tiga. Mhm. Mm Kaedahnya tetap sama. Oh, kaedah okay. penjelasannya tetap sama Wanida dan Afiq. Haha. Yeah? Sama macam okay. tadi. Sama saja. Okay. Jus oren okay. Pilih satu, X. jus oren mempunyai peratus yang lebih tinggi. Mm -hmm. Kemudian kita ada X copy kan? Okey. Yeah apa kerana apabila kandungan aset skorbit lebih, lebih tinggi. tinggi, Isi palu jus, jus ini yang juga hilang maklumat yang kita telah ada. ah. Uh -huh. oh, tapi cikgu, DCPIP itu apa? Okay. Eh, ini ialah reagent. Dia berikan oleh soalan. Oh. Memang maklumat ini semua dah ada. Reagent dalam, uh -huh. dalam, eksperimen soalan. ini. Baik, ya, dalam soalan. Baik. Okay. Cuma apabila ia berbanding, kita mesti bandingkan juga di akhirnya. Jus jambu batu dan nenas. Oh. Sama macam hipotesis okay. tadi kaedah sama. Mm -hmm. Jadi apabila cikgu uh, berkongsi teknik ni murid-murid, cikgu ingin murid-murid nampak dengan jelas sama saja tak kira soalan apa. Yeah, Boleh skor. Betul. Boleh skor. Uh -huh. Yeah. Alright. Boleh kita ke seterusnya? Boleh, Boleh. cikgu. Kami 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 pun dah faham uh, apa kaitan dia dan macam mana nak membezakan jawapan yang sesuai dengan soalan yang diminta. Mhm. Mm -hmm. Cikgu B rasa lega. Yeah. <laughs> Penggunaan semakin dan juga berbanding tadi kan. Ya, yeah, ha. betul sangat memudahkan sebenarnya. Okey. Okay. Okay. Ada uh, kan kita ada 11 kemahiran, kita yeah. ke langkah yang ke-10. Mm -hmm. Boleh? Boleh. Okay. Masa operasi. Alright, di sini uh, kenapa kemahiran ini diuji kepada murid? Kerana dalam salah satu kemahiran proses sains ialah murid-murid memahami, mm -hmm. dapat menerangkan operasi yang dijalankan dalam eksperimen. Itu yeah. mm -hmm. so, soalan ini ditanya. Mm -hmm. uh, jadi, ada tiga elemen mm -hmm. yang perlu disertakan dalam jawapan. Okay. Dan ada dua jenis operasi. Mm -hmm. Kadangkala, operasi tadi melibatkan proses. Mm -hmm. Contohnya, fotosintesis. Yeah. Kadangkala, operasi itu melibatkan me me bukan proses, mm -hmm. pengiraan kadar fotosintesis kadar Kadar fotosintesis yeah. mm -hmm. dua kan ya yeah. uh, Okay, jadi uh, untuk menjawab uh, dalam eksperimen kita gunakan hari ini mm -hmm. alright kita berikan teori dulu okay. transpirasi ialah kehilangan air, air daripada pokok kembung mm -hmm. mm -hmm. kita tahu dalam classroom sudah dia teori mm -hmm. first markah eh markah pertama ialah teori mm -hmm. dalam bilik darjah dengan cikgu-cikgu dah belajar transpirasi ialah kehilangan air daripada pokok Baik. Yeah. Dan eksperimen hari ini kita menggunakan pokok keembung. Pokok keembung. Itu saja itu. Pokok keembung. Ben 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 kehilang. Kehilang. Jadi kita pokok tu kita ganti dengan bahan yang kita gunakan pokok keembung. Uh -huh. Alright. Yang lebih menarik lagi untuk markah kedua. Markah kedua. Dan untuk markah ketiga, ambil sahaja pemboleh ubah uh, bergerak balas. Mhm. Uh -huh. Pemboleh ubah manipulasi. Masukkan semula. Ambil sahaja. Ambil sahaja. Oh, yang penting kan ada teori dan ambil saja pemboleh ubah tadi. Ya. Yeah. Oh, dapat dah berapa markah tu? Tiga, Tiga markah, Tiga markah ya, kawan -kawan. banyak kawan. ya. Ya. Yeah. yeah. memang boleh skor lah sebenarnya saya ya tersenyum mampu. panjang di sini ya. Saya <laughs> so, okay. macam wow. Okey okey okey. Okay okay, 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 betul okay. tu. Okay. <laughs> tu. Ada keyword dipengaruhi dan ditentukan. Itu saja. Baik. Dan pindahkan. Yang ditentukan oleh ah, all... okey. Okey. Tak okay. ada benda baru pun. Tak ada benda baru kita just isi mm. je. Ya yeah, betul. Ini langkah 10 kan, cikgu langkah tadi? Langkah 10 dah. Mm -hmm. Kita kita dah dah tengok banyak langkah dah. Kalau murid-murid tak ambil segala input ni memang sangat rugilah sangat sebenarnya. rugi. Mm -hmm. Baik. Okey. Akhir sekali ialah mm. meramal. Ramal. Ramal. Kenapa sebab saintis perlu mahir mm. meramal. Mhm. Mm bukan semua kejadian boleh berlaku. Mm -hmm. Ya, yeah, jadi dengan yeah. ilmu yang ada Ah, uh, pernah boleh meramal maka kemarin ini diuji dalam kertas tiga Okey. Right. Nilai mm. ramalan akan berikan satu markah. Mm -hmm. Satu markah. Ya. Yeah. Dan sebab kepada ramalan yang dinyatakan tadi dua lagi markah. Dua markah. Mm -hmm. Okey. Jadi cara mudah untuk kita buat ataupun mengolah untuk mendapat ketiga-tiga markah, kita berilah ramalan kepada isu yang diketengahkan. Okey, di okay. sini mungkin memerlukan sedikit Aplikasi ilmu ya, aplikasi mm -hmm. maklumat di mana dengan eksperimen yang sama ada beberapa perkara diubah. Contoh, 100 gram sama, mm -mm. sama kan? Ya. Yeah. Uh, kemudian uh, kita pokok kembung masih sama. Mm -hmm. Jadi apa yang berbeza ialah yeah. bilangan daunnya. Ah, okay. dalam meramal dalam uh, uh, teknik meramal mm -hmm. adalah satu perkara akan diubah. Ya, yeah. yeah, betul. Yeah, betul. Kan? betul. Mm. Ha, jadi, untuk meramalkan perkara baru, situasi yeah. baru. Mm -hmm. Jadi, betul. di sini, oleh kerana 100 uh, gram klorida uh, kontang tadi mm -hmm. memberikan kita kadar transpirasi sebanyak 1.33, uh -huh. maka sekiranya pokok kembung ini lebih banyak daun, mm -hmm. rasanya lebih banyak atau lebih sedikit kadar transpirasi yang berlaku. Kadar mm. transpirasi yang berlaku lebih... Lebih... Banyak. Lebih banyak. Sebab daun dia lagi banyak. Lebih banyak. Betul. Ya, betul. Ha, maka lebih. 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 Dari lebih nilai yang lebih. sedia ada. Ah. 1.33. Ya. Mudah. Okey, cikgu. Dan, uh, uh, dan explanation. Dan, dan, Explanation-nya pula ada dua. Uh -huh. Uh -huh. Sebab kita tahu uh, kita, uh, penyejatan penyejatan berlaku uh -huh. air tadi hilang uh -huh. dan juga banyak diserap oleh akar Penyerapan air Cuma cikgu nak cakap mm. di sini Untuk bahagian ramalan Mereka mm -hmm. terbuka Boleh memberikan mana-mana Penjelasan saintifik Sebanyak dua mm -hmm. Yang menyokong kepada ramalan ini Ia oh. tidak terhad Ia tidak terhad kepada apa Dia berikan soalan okay. Okay. Di sini murid-murid menjadi kreatif Untuk mengadun Ilmu-ilmu uh, uh, mm -hmm. biologi Yang berkaitan dengan isu ini Oh, Okey, okay, yang penting kena kreatif dan tahu cara untuk mengadunkan. Okey. Kita dah faham. Mm, kita dah sampai ke langkah sebelas ya dan selepas ini kita akan beranjak kepada soalan kedua. Soalan, soalan kedua. kedua. Tapi sebelum tu jom kita rehat tarik. dulu. Kita rehat dulu, kita tarik nafas. Yeah, Okey. Mungkin banyak ah. dah sebenarnya tips banyak juga panduan mm -hmm. yang diberikan teknik sebenarnya yang diberikan oleh Cikgu Mariana. Yeah, Kita jumpa lagi. Selepas ini semuanya dalam road, road to success SPM 2020. 2020. Jumpa sebentar lagi. Pakai ini atau pakai ini. Pilihan di tangan anda. Jangan leka dan alpa, kita belum menang. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020, 2020. Bersama dengan Cikgu Mardiana Ataupun yeah. Cikgu Mardek Betul Macam kita tahu <laughs> It's biology is bio easy. easy. Ah, ah tu dia. Kita akan like <laughs> <laughs> Jadi Cikgu kita akan teruskan dengan pembelajaran kita yeah. sebab kita dah masuk orang kata di blog yang terakhir. Mm -hmm. Jadi kat sinilah kita nak share segala benda untuk pelajar-pelajar dalam menduduki kertas biologi 3 yep. dan mungkin di akhir nanti cikgu boleh sharekan tips lah. Sebelum tu kita teruskan apa kita berhenti tadi cikgu. Hmm. Okey. Kalau 3 uh, uh, blog yang lepas kita hmm. dah selesaikan 33 markah. 33 markah kalau 50. 50. Perlima puluh. Ah. Maksudnya cikgu punya target adalah 45. 45 ke atas lah yeah, untuk lagi dapatkan markah. Yeah, ya, betul. Ha, tapi minimum itu 45. Oh. Jadi ha. di mana uh, uh, markah yang selebih hmm. itu berada di soalan kedua. Ha. Ini soalan kedua dah? Soalan kedua. Oh, Okey, hmm. jom kita teruskan okay, uh, cikgu. Untuk pertama murid-murid, soalan kedua ini sebenarnya soalan mereka bentuk. Hmm. Dan ini sebenarnya ialah soalan aras tinggi. Oh. Hots. Ini kira hot ke cikgu? Aras tinggi tetapi bio easy. Okey ah, kita okay. ingat ni. Baik, contoh set Baiklah, uh, soalan hari ini yang cikgu kongsikan ialah tentang fotosintesis ya. Mm -hmm. Tapi kita dah berjanji pada awal tadi tak kira topik apa ya, penting tekniknya. Betul. Hmm, right? Betul. Jadi kita teruskan bagaimana untuk menjawab soalan kedua. kedua. Okey, ada lim uh, ada enam item yang perlu ditulis dalam uh, mereka bentuk eksperimen bagi soalan kedua mm -hmm. bermula dengan penyataan, penyataan. masalah. Mm -mm. Kalau uh, kalau murid-murid telah lakukan kemahiran mengenal pasti pemboleh ubah daripada soalan untuk bahagian pertama lakukan perkara yang sama untuk bahagian kedua. Mm -hmm. Dan kita akan adunkan untuk penyataan masalah. Mm -mm. Di mana sekiranya hari ini hipotesis tadi ialah berbanding mm -hmm. maka cikgu cadangkan ada banyak cara. Ya. Cikgu yakin, murid-murid uh, telah pelajari berbagai-bagai cara untuk mm. menyatakan masalah bersama uh, cikgu cikgu di sekolah. Mm. Di sini uh, ini hanya salah satu cadangan daripada cikgu cadangan mudah mm -hmm. bagaimana boleh menyatakan pernyataan masalah yang tepat. Mm -hmm. uh, apabila kita telah mengenal pasti pemalar manipulasi dan bergerak balas, mm -hmm. maka untuk tajuk-tajuk uh, hipotesis yang perbandingan, mm -hmm. kita akan gunakan... Manipulasi Yang manakah Mempunyai Pembuluhan berat balas yang, yang paling tinggi, tinggi. Tanda soal oh. Cut and paste Kita dah kena pasti uh -huh. Kita cut and paste Masukkan Yang manakah yang mempunyai. mempunyai Masukkan uh -huh. Paling tinggi Tanda soal Oh Okey. Tak kan kita dah kenal pasti pada tajuk betul ya, telah betul. diberikan oleh uh, tajuk dalam soalan tadi. Mm -hmm. Mm hmm. Manakala kalaulah hari ini hipotesisnya semakin. Mm -hmm. Jadi bagaimanakah cut and paste pembolehubah manipulasi memberi kesan kepada pembolehubah berbalas? tanda soalan. Oh, oh, baik. begitu perbandingan dan semakin. Seterusnya penyataan masalah akan diikuti oleh hipotesis. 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 Kalau hipotesis uh, kita dah mahir, mm hmm di bahagian pertama, why not di soalan kedua? Ya, yeah, yeah, kan saja. Masuk kita ada 3 plus 3 dan 6 markah. Pun boleh ubah. Setiap satu hanya senaraikan satu sahaja. Mm -hmm. Manipulasi bergerak balas dimalarkan. Mm -hmm. Tiga lagi markah. 9 per tujuh di sini. Uh, okay. No effort. No, betul. Ya, betul betul betul. Cut and paste sahaja. Ya, yeah, betul. Kemudian radas dan bahan. Mm -hmm. Okey, di sinilah cabarannya. Mm -hmm. I would say cabaran, lah. mm -hmm. Jadi untuk radas dan bahan untuk biologi dicadangkan untuk disatukan. Jangan pisahkan radas bahan. Baik. Mm -hmm. Combine. Gabung. Okey. Dan bagaimana a uh, cikgu boleh cadangkan kepada murid-murid di luar untuk mendapatkan senarai radas dan bahan? Lihat kepada pemboleh ubah setiap satu. Mm -hmm. Maka berdasarkan pemboleh ubah tadi, kita akan senaraikan radas dan bahan sebanyak mungkin untuk melengkapkan item radas dan bahan mm -hmm. dan tiga markah akan diberikan. Mm. Cikgu yakin 200%. Mm -hmm. Sekiranya murid-murid boleh menyenaraikan radas dan bahan berdasarkan pemboleh ubah, mm -hmm. sekurang-kurangnya dua per tiga markah akan dapat diberikan. Oh. Kira cikgu, ini keyakinan cikgu, 200 okay. untuk dua ratus dan bahan tu kalau dalam bahasa Inggerisnya adalah... Mm, apparatus and material. Apparatus and, and, and material. Dan benda tu dah diberi dalam soalan ataupun dalam pemboleh ubah? Ingat tak cabaran tadi? Mm -hmm. yeah. Maka ia tidak diberikan. Uh, okay. Oh, Tapi kemahiran mm -hmm. dan juga pembelajaran murid-murid uh, tadi akan membantu untuk menyalahkan berdasarkan pemboleh, pemboleh ubah. ubah. Okay. Contohnya, Katakan ya, eh, katakan keamatan cahaya, mm -hmm. maka murid-murid tadi akan mendapatkan radas dan bahan di dalam makmal mm -hmm. untuk mengadakan keamatan cahaya seperti mentol. Ya. Yeah. Yeah. itu saja. Oh, faham. Baik. Faham. Kalau ikut imajinasi pun perkara um, alat apa yang kita akan gunakan untuk um, melakukan investigation mm. untuk perkara itu sebenarnya. Mm. Mm. Tepat sekali. Mm -hmm. Betul. Okey, okay. faham. Alright. Mm -mm. Prosedur Procedure, uh, inilah uh, paling banyak soalan yang cikgu dapat daripada murid-murid. Betul. Uh. Cikgu, berapakah langkah yang perlu saya uh, saya tulis? Mm. Yeah? Jadi mm. jawapan cikgu, apakah nombor kegemaran kamu? Ah. <laughs> Okey. Maksudnya pelbagai. Pelbagai ah. lah. Uh, Baik. Yang pentingnya, Afiq dan Wani, mm -hmm. calon tadi boleh menyerahkan lima perkara. Lima. Bukan berapa bilangan langkahnya. Mm. Lima perkara tadi perlu disenaraikan dalam prosedur. Oh, okey. Ya? Okey, jadi perkara a uh, K1 dan K5 cikgu namakan, K1 hmm. dan K5. Hmm. K1 a uh, calon tadi dapat menyatakan kegunaan bahan dan radas yang telah disenaraikan tadi. Mhm. K2, bagaimanakah untuk mengendalikan pemboleh ubah, pembeli ubah manipulasi? manipulasi? Bacakan K3 wah Kendalikan pemboleh ubah bergerak balas. Okey, betul ya kenapa tak cikgu buat nota KRA, KRA. atau data dan jadual yeah. atau ka formula ini semua perkara yang murid-murid telah mahir di bahagian satu tadi yeah. oh gunakan semula oh. okay. sebagai melengkapkan prosedur oh Untuk melengkapkan prosedur ya yeah. jadi kita bilangan prosedur mengikut uh, keterangan terserah kepada pelajar lah terserah, terserah oh. afiq yang penting ada perkara ni ah, baik okey faham <laughs> ini prosedur K4 afiq pula bacakan kendalikan pemboleh ubah malar sepanjang eksperimen atau ulang eksperimen. Mm -hmm. Ingat tak kita buat pemboleh ubah malar tadi? Yeah. Cara mengendalikan kita menggunakan bahan yang sama dan sebagainya. Ya, yeah, yeah. itu perlu dinyatakan sebagai prosedur. Maksudnya ulang. Yeah. benda yang sama saja. Alright. Yes. Oh. Oh. Dan terakhir sekali K5 perlulah menyatakan langkah berjaga-jaga. Jadi uh, cikgu punya nasihat yang mudah mm -hmm. sebagai langkah berjaga-jaga, cikgu dah bagi hashtag ya, yeah, mm -hmm. sama ada berkaitan keselamatan berkaitan ketepatan keputusan nyatakan langkah dicadangkan dan alasannya hmm mm -mm. okey okey ha jadi sebenarnya bila cikgu uh, memotivasikan atau cikgu meyakinkan murid di luar mm -hmm. markah 45/50 lima lagi tu ialah bahagian yang cikgu bagi ruang sekiranya tidak lengkap oh. ya itu bahan okay. dan radas mm -hmm. ataupun langkah langkah uh, eksperimen mm -hmm. selebihnya no way oh. sepatutnya dapat tepat Ah, faham? 45 45 dalam tangan. Uh, jadi sebenarnya soalan kertas tiga, kemahiran ini tetap begini. Maksudnya format tidak berubah. Yeah. Yang yeah, murid-murid, tetapi ada 34 eksperimen uh -huh. yang boleh ditanya. Hmm. Yeah, jadi kita right. tak, kita tak risau. Tanyalah tentang vitamin C, tanyalah tentang respirasi, mm -hmm. tanyalah tentang pencemaran sekalipun, mm -hmm. kita boleh lakukan dengan terbaik. Dapat yeah. skor yang paling tinggi. Wah, okay. baik. Jadi cikgu disebabkan sekarang ni kan kita semua pelajar belajar dari rumah. Hmm. Jadi apa sebenarnya inisiatif yang cikgu telah lakukan untuk em um, yalah 34 eksperimen tidak hmm. semua pelajar dapat melakukan eksperimen itu lagi-lagi pelajar tahun ini. Hmm. Kalau ada yang dah buat pun mesti kadang-kadang lupa. Jadi macam mana cikgu praktikan mereka untuk uh, tahu 100% tentang eksperimen itu? Apa yang cikgu selalu suruh mereka buat? Hmm. Okey untuk uh, a kalau kita tengok kan kita masa pun semakin mm -hmm. suntuk, ya? betul semakin suntuk uh, jadi uh, cadangan uh, cikgu kepada murid-murid di luar sana teruskan membuat latihan sebab mm -hmm. kita telah berkongsi teknik untuk kertas tiga kalau boleh kalau boleh murid-murid ambil lah satu soalan daripada setiap topik kita ada 15 topik dalam biologi mm -hmm. itu sudah cukup baik untuk persediaan ke hari SPM sebenar nanti Oh, okay. baik baik. Kiranya setiap topik dalam biologi tu mesti akan ada eksperimen dia. Ada, mana? Satu topik tu dalam berapa eksperimen cikgu selalunya? Ah, uh, bergantung. Hmm. Ada topik uh, lagi lebih panjang topik itu, Wan Contohnya mm -mm. topik nutrisi, nutrition, uh -huh. respirasi, uh -huh. ya, pengangkutan lebih panjang, maka uh -huh. ada lebih banyak eksperimen yang boleh diolah daripada topik tersebut. Okay. Tapi kita tak risau. Mm -mm. Kita ada teknik. Betul. Yeah, yeah, yeah. Jadi tak kisahlah 34 eksperimen sekalipun iaitu peringkat 4 dan peringkat 5 kan betul. cikgu mm -hmm. digabungkan tapi kalau kita menggunakan teknik yang betul diberikan oleh cikgu Majak hari ini mm. insya-Allah anda dapat melakukan dengan baik dengan menggunakan segala yang telah diberikan hari ini. Jadi cikgu ada tak pesanan terakhir tadi cikgu dah bagi tahu buat latihan. Mm -hmm. Buat latihan pasir lah masuk cikgu kan? Betul. Ya, pasir tu sebenarnya saya rasa paling memudahkan Tepat. kita familiar dengan soalan-soalan. Baik. Mm -hmm. Sebenarnya kita dah sampai di hujung rancangan kita. Tapi sebelum tu kita hmm. nak tanya dulu lah cikgu. Kalau hmm. cikgu ada social media ha -ha. yang cikgu nak beritahu pelajar untuk tengok hmm. cikgu punya sesi pembelajaran ha -ha. yang lebih efektif lah. Kalau cikgu ada, cikgu boleh kongsikan? Okey. Um, untuk pertama di luar. Cikgu sebenarnya ada terlibat dengan Eduweb TV yang telah pun dimuat naikkan di platform Eduweb TV Aha. itu yang yang formal lah mm -hmm. ya yeah, yang tidak formal cikgu ada lah beberapa social media tapi cikgu tak aktif sangat social media mm -hmm. yeah. faham cikgu tak apa yang penting mesti akan ada pelajar-pelajar cikgu ataupun yang sedang menonton sekarang ini yep. dah rekod siap-siap dah kat rumah jadi jangan risau cikgu okey jadi kita nak ucapkan terima kasih kepada cikgu Mardiana Selamat Selamat Sama -sama. sudi bersama kami hari ini Yeah, share macam-macam mm -hmm. teknik macam-macam panduan mm -hmm. macam mana kita nak menguasai biologi kertas Tiga. Terima Betul. kasih, Cikgu Mardiana. Terima kasih, Cikgu. Terima, terima kasih cikgu. jumpa Cikgu. Ya, ya terima kasih juga. Baik, jadi kami uh, nak tahu kepada anda semua, pelajar-pelajar mm -hmm. uh, SPM 2020, jangan yeah. patah semangat, Betul. jangan putus harapan sebab mm -hmm. dengan adanya kami di sini untuk mm -hmm. memberi bantuan dan juga panduan kepada anda semua. Betul. Baik, jadi kita mm -hmm. akan jumpa di episod seterusnya. Mm -hmm. Dan berakhirlah kita di sini. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Semuanya dalam... Road to success SPM 2020. 2020. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Bye bye. bye, -bye. Assalamualaikum.